Hi friends, I am Deepu Ponnappan. Welcome to my channel. Now, this is Rose. There is a collection. So, this is a nice video. So, we are going to show you the video of Rose. So, if you are looking at the Panchasara, I am going to show you the video. That is what I am going to show you. So, if you are watching my channel, subscribe to my video and like it. So, if you are looking at the video, let's go to the video. Okay? Apa ini dia ceria, ada kan rose ini collection ana. Ceri kim, semua video dalam rose gana tu ayat, enggan gana tidak. Apa orang ini, nama kita rose selalu ngerai muntuk lai itu nikian. Deh, ini kan tak kalau kalau ayat muntuk beri tuan dah. Deh, ini beri inu, deh ini beri ni nikian tuan dah. Ceri kim, ipa mada beri tuan tuan dah. Ipo kalau tan nikian tuan. Ini semua nallah fangi ayat ni tuan. Apa ini semua mada benda tan tu boleh deh nama kita rose ini kalau ayat nikian poh tuan. Apa ini semua nallah fangi ayat ni tuan. Ipa mada beri tuan. Jadi, yang ini, ini nak ke satu ceria tang tan poid. Ni, saya nak satu tang urut tidak. Tang urut tak korcuk urut ke? Panggil ada ni. Apa ini? Ni, saya panjasaan urut. Satu balam cedur urut kan? Ada masa tu lori kelal, lengan anda proses yang lain cedur urut. Apa? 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 Jadi itu urutkan itu nallah ana. Apa yang ni ane, jana walam, orang kena dengan ganjaran. Apa adunu membayar itu, nama kita itu boleh. Apa tu ini dah ini nanan itu dengan itu ana. Apa adu, nama kita katit itu kelaya. Alah, ceria itu lah tu ini. Apa ini, ini urut gambar ni nama di. Apa ini boleh kita katron orang kita nama kita nallah agatoh. Katit ane itu lapo ana. Just nama kita katit itu kelaya. Ini urut segera orang kita orang ini beri ana. Apa adu, tarik bersih macam, adu untuk katit itu. Apa itu boleh kita rosin dia kampakkan dengan ni jual, ada itu bidinya dengan dia, atau anda ke balance dengan ni jual, ada semua, orang vertical yang marakkan dia, ada boleh ceria, unangnya kampakkan dengan gelam, ni ada dengan dia, ada katit itu macam, anggur la korcek ayam gelam, kita sedikit dengan mana, alang gila, ada kita ceri ke ceria prosesan dengan chance untuk, apa kita mereka balat lagi kita kah. Mungkin ini adalah lendana yang kelasnya, kan? Nalap fungsi yang lendana ini kita. Apa ini denda walau pun, alangkah ini denda kerana video yang anda, anda semua komen di dalam ini. Apa yang saya ada video akan cuci. Ada boleh anda semua samsiang orang orang yang lain semua komen di box ini. Saya ada maksimum video akan cuci anda semua. Apa itu kita, kita walau bagaimana anda cuci itu akan. Apa ini main yang kita, kita panjasaan ini adalah walau ini berenda. Apa adanya, kita satu tablespoon panjasaan mana. Nah, ini adalah lendana yang pukul lagi nanti lagi. Apa, 1 tablespoon panjasaara, nama kita berana. Apa, ada, nama kita itu, patra itu lagi. Ni, ni pergi itu pola, baru ceria itu patra itu terundur. Apa, ada ni ada lagi, nama kita 1 tablespoon panjasaara itu. Apa, panjasaara matram pola. Ini negara itu wear itu balang gur, wear itu sahaja gur yang cerita terundur. Macam tu malah yeast ana. Nanti, nama kita kadang-kadang mau ikam. Ini pergi ini 1 patra itu berana, ni aku bangun sahaja. Ini, nalar ini berana, ni lah. Biar telah moshawai, pogan dikin do, alanggil, biar telah moshawai dikin do, alanggil madhi. Ini 1 tablespoon dana berana. Itreim yeast yang kita ambil juga. Pada kami kerja ini adalah fungus. Apa ini fungus? Walau itu beranu lori media mana, ceri kita memberi panjasaan yang orang itu. Apa ini fungus? Kita memberi ceri kita lalu mandelnya itu ini mandelnya lalu susunan jiwal dia walau sesuatu itu berdiri. Apa petan itu? Kita memberi ceri kita beri walau dia anum. Apa ada? Ini dia perawatan yang lakukan. Apa ini? Kita memberi korek berlalu beri. Anda dilute ya. Apa 1 liter berlalu tinta kanak kanan yang ini perlu. Apa 1 liter berlalu tinta? Kita memberi 1 tablespoon panjasaan ini 1 yeast warna diri ini. Apa ini? Kita memberi 1 liter berlalu tinta ini. Kalakirga. Pada muka, ini dah untuk kalakirga. Apa 1 liter berlalu tinta? Nama kita akan kita. Adalah nama kita kalakirga mana? Ini dah. Cepat ini, jual 1 dewasa. Mada ini dah. Bayi ini dah. Saya sahaja jenis ini. Bayi ini dah. Cepat itu. Adat itu sendiri awalnya. Adat itu sendiri awalnya. Anak ini dah cedek kalau beri cuci. Apa air ini dah cedah mesti. Apa ini nalar ini dah. Kacau. Valia patra mana? Karena ini dah cerdah itu untuk polis pengen jalan sonda. Ini dah adat cewek mana? Kita. Pada ini ada. Nama kita ini berlalu. Nama kita lainnya. Ini nipu baru kanjil latin dekat lalat. Agulah kaya itu. Kita. Apa ini ini dah. Nama kita adat cewek. Ini boleh. Valia title lada. Uru ceri uru adat pon dek. Ini adat cewek. Apa ini nalar. Ada awalnya nama kita dek. Apa anggennya macam ini. Ini saya ni pakai ni sahaja. Apa tu? Kita, nama kita, wujud sam, ada itu inilah, wujudnya mana? Adi pada, kita polis, naraipada, kita, ini pun diperlukan.
easy the light under. A pidanam Kurishogan either, Angelator Latelikamok, Urishogam. Upon the Nilda, Vitla, Chedil and the Matrondo, the Nensis Ningala, Idende, Alavadakanam, Kudala Chedil and Dagal, Kudala, Namada Pansari, Eastward the Turan Chianator. Then the Kiza Elan on Netta, Elaki Kanyapan, Nala, Udu Paldu of the light under. அப்போ இது நமக்கு இதின்ட அஞ்சு இரட்டி வெள்ளம் சேர்த்து நமக்கு ஒழிச்சு கொடுக்காம் அப்போ നിങ്ങളുടെ கையிலുള്ള வெள்ளத்தின்ட செடியோட அளவு அனுசரிச்சு உங்களுக்கு கூடுதல் சேர்த்து கொடுக்காம் அப்போ இது நமக்கு இனி நம்ம வாட்டர் கேன்லக்கு எடுத்து நமக்கு இதெல்லாம் ஒழிச்சு கொடுக்காம் அப்போ சரியாக்கி வச்சிருக்கிற இந்த லைன் நமக்கு அஞ்சு இரட்டி வெள்ளத்தில நமக்கு ஒழிச்சு கொடுக்காம் அப்போ நமக்கு நம்ம வாட்டர் கேன்லக்கு எடுத்துட்டு இதிலேக்கு நமக்கு இத ஒழிச்சு கொடுக்காம் அப்போ இது இங்க செய்துட்ட ஒரு அரைமணிக்கூறங்கில ஒன்று வச்சதின் சேஷம் ஒன்று ஒழிச்சு கொடுக்கிறதாயிருக்கும் குறச்சூட எஃபக்டீவ் கேட்டோ அப்போ நமக்கு செடிகளுக்கு இது ஒழிச்சு கொடுக்காம் இது டைரக்ட் ஒழிச்சு கொடுக்காம் இதுபோல தான் டைல்யூட் செய்துக்கொண்டு தான் വലിയ பிரச்சனൊന്നുമില്ല அப்போ இதெல்லாம் ஒன்று செய்து நோக்க அதுபோல தான் நம்ம செடிகளுக்கு ஆவசியமான வளங்களும் ஒக்கே நம்ம வெப்சைட்டிலும் இல்லங்கில் தாழ காணும் நம்பரிலும் நீங்கள் வாட்ஸ்அப் செய்தாமதி செடிகளுக்கு ஆவசியமான வளங்களும் வித்துகளும் ஒக்கே நம்ம கையிலுண்டு அப்போ ഞാൻ இதெல்லாம் வந்து செய்து നോക്കാം அப்போ നിങ്ങൾ എന്തൊക്കെയാണ് ചെയ്യുന്നതെന്നുള്ളത് ഒന്ന് കമന്റ് ചെയ്തേക്ക് അതുപോലെ തന്നെ ഈ ലൈനി പഞ്ചസാര ലൈനിയുടെ ഈ ഒരു വളം നിങ്ങൾ ചെയ്യുന്നുണ്ടെങ്കിൽ അതും കൂട ഒന്ന് കമന്റ് ചെയ്യാൻ മറക്കണ്ട അപ്പോൾ അതിന്റെ അനുഭവം കൂട ഒന്ന് ഇട്ടേക്കുക അപ്പോൾ നമുക്ക് തൽക്കാലം നിർത്താം അപ്പോൾ ഇനി കുറച്ചുകൂടി എനിക്ക് വേണം അപ്പോൾ തൽക്കാലം നിർത്താം വീണ്ടും നല്ലൊരു വീഡിയോയിലൂടെ അടുത്ത ദിവസം വരാം അതുവരെയും ബൈ